ku mula terusik. Rintihan jiwa ini buatku rasa tercarik, menjentik hati mati ego berang kian terdidik. Pandangan terbalik, yang salah diperbetulkan, padamkan yang baik, yang salah pun diikutkan. Berada di zaman terakhir, ramai nak pertama, biar aku yang akhir, untuk ku pilih yang mana. Hidupnya gelap gelita, berdepan dengan senjata. Mereka bermandi darah sehingga hilangnya keluarga. Si perampas kan terus berpesta, meraihkan tangisan mereka.